Stesen Sungai Siput. Sungai Siput Station. Stesen Kuala Kangsar. Kuala Kangsar Station. Padang Rengas. Stesen berikutnya, Taipei. Sekiranya anda menghampiri stesen destinasi anda, sila pastikan tiada barangan yang tertinggal. Next station, Taipei. Taipei. Sila awasi langkah anda. Stesen berikutnya, Kamunting. Sekiranya anda menghampiri stesen destinasi anda, Next station, Bagan Serai. stesen berikutnya, Parit Bunta. Next station, Parit Bunta.
Sila awasi langkah anda. Nibung tebal. Sila awasi langkah anda. Next station, Simpang 4. Simpang 4. Sila awasi langkah anda. Stesen berikutnya, Bukit Mertajam. Next station, Bukit Mertajam. Bukit Mertajam. Sila awasi langkah anda. Mind your step. Stesen berikutnya, Bukit Tengah. Next station, Bukit Tengah. Last station, Butterworth.